Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah ikhwatal iman. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia taufik hidayah Allah Taala kepada kita dapat kita bersama-sama pada malam yang berbahagia. Seperti biasa kita bersyukur kerana kita berada dalam kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan. Kita bersambung daripada sesi yang lepas muka surat 62 ya. Betul. Akhir ahli kalam, keraguan dan kekuncangan. Bismillah. Kita dengar akhi Isran bacakan. Syukran. Bismillahirrahmanirrahim. Akhir ahli kalam, keraguan dan keguncangan. Kondisi para ahli kalam beraneka ragam. Ilmu kalam sudah menyeret para penganutnya kepada kebimbangan serta menjadikan sebagian lainnya berpaham etis. Para ulama salaf dahulu tidak membahas ilmu kalam bukan lantaran tidak mengetahuinya, akan tetapi mereka berpandangan bahawa ilmu kalam tidak dapat memuaskan diri mereka dari dahaga, bahkan menyebabkan orang sehat menjadi sakit. Kerana itu, mereka tidak membicarakannya dan melarang umat untuk tenggelam di dalamnya. Bahkan Imam Syafi'i radhiyallahu an berkata, apabila seorang hamba diuji dengan segala sesuatu yang dilarang Allah selain kesyirikan, itu lebih baik baginya daripada belajar ilmu kalam. Asy-Syafi'i juga berkata, apabila engkau mendengar seseorang mengatakan nama adalah suatu yang dinamai atau bukan sesuatu yang dinamai, maka saksikanlah bahawa dia termasuk ahli kalam dan tidaklah beragama. Dan dia tidaklah beragama. Dalam kesempatan lainnya dia berkata, ketetapanku terhadap para ulama ahli kalam adalah mereka dicambuk dengan pelepah kurma dan diarak keliling kabilah. Lantas diumumkan, ini balasan bagi orang yang meninggalkan Al-Quran dan As-Sunnah dan mengambil ilmu kalam. Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an berkata, ahli kalam tidaklah akan beruntung selamanya. Para ulamanya orang zindik. Saya bersepakat bagaimana ilmu kalam tidak tercela sementara ia telah menyeret Mu'tazilah sehingga mereka berkeyakinan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala hanya mengetahui segala sesuatu secara global dan tidak mengetahui segala sesuatu secara terperinci. Jaham bin Safwan mengutarakan ilmu, kuasa dan hidup Allah adalah muhaddis, sesuatu yang baru. Muhdats, sesuatu yang baru. Abu Muhammad An-Nubakti menukil dari Jaham bahawasanya dia mengutarakan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bukanlah sesuatu. Abu Ali Al-Jubai, Abu Hasim beserta orang-orang Basrah yang mengikuti mereka mengatakan ketiadaan adalah sesuatu zat, jiwa, esensi, putih, kuning dan merah. Sang pencipta tidak sanggup menjadikan zat sebagai zat, sifat sebagai sifat, ataupun esensi sebagai esensi. Dia hanya mampu menciptakan zat dari tiada menjadi ada. Al-Qadi Abu Ya'la bertutur dalam kitab Al-Muqtabas Al-A'laf, seorang pengikut Mu'tazilah berkata kepadaku, sungguh kenikmatan ahli surga serta siksaan ahli neraka adalah perkara yang Allah sifati sebagai sesuatu yang tidak bisa ditolak. Jika demikian, maka tidak ada alasan untuk berharap atau untuk takut kepadanya, kerana dia tidak sanggup mewujudkan kebaikan dan keburukan, ataupun manfaat dan mudarat. Al-A'laf juga berkata, penghuni surga pada akhirnya menjadi beku dan diam, tidak berbicara dan tak bergerak. Mereka maupun Rab, mereka tidak dapat melakukan apa pun, kerana segala sesuatu yang terjadi pasti pada akhirnya akan selesai. Tidak ada suatu apapun setelahnya.
Maha tinggi Allah dari apa-apa yang mereka ucapkan dengan setinggi-tinggi kemuliaannya. Aku berkomentar, Abu Qasim Abdullah bin Ahmad bin Muhammad Al-Balqi mengungkapkan di dalam kitab Al-Maqalat bahawa Abu Huzail bernama asli Muhammad bin Al-Huzail Al-A'lam mempunyai pendapat aneh sendiri. Dia berkata penghuni surga pada akhirnya akan berhenti bergerak. Mereka menjadi diam selamanya. Dalam kesempatan lainnya, Al-A'la pula mengatakan sesungguhnya ilmu Allah adalah Allah dan bahawasanya kuasa Allah adalah Allah. Abu Hashim menyatakan siapa saja yang bertaubat dari segala dosa, hanya saja dia minum seteguk khamar, maka dia akan diazab seperti azab yang diperuntukkan terhadap orang kafir selamanya. An-Nazam berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mampu menciptakan kejahatan, sedangkan iblis mampu menghadirkan kebaikan dan kejahatan. Hisham Al-Fuwati berkata, ketahuilah bahawasanya Allah tidak disifati sebagai zat yang sentiasa atau selalu maha mengetahui. Sebagian orang dari kaum Mu'tazilah mengatakan, bisa jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berbohong, hanya saja dia tidak akan mau melakukannya. Para penganut paham Jabariyah Fatalism berkata, manusia tidak mempunyai kemampuan apa-apa, bahkan dia seperti benda mati yang tidak punya pilihan ataupun tidak dapat melakukan perbuatan sendiri. Orang-orang Murji'ah mengemukan barang siapa yang sudah mengikrarkan 2 kalimat syahadat namun melakukan berbagai kemaksiatan nescaya tidak akan dapat masuk neraka. Mereka jelas-jelas menyalahi hadis-hadis sahih yang menjelaskan bahawa para pelaku maksiat dari kalangan ahli tauhid akan dimasukkan ke neraka terlebih dahulu, baru kemudian akan dikeluarkan darinya. Ibnu Aqil radhiyallahu anhu berkata, alangkah adiktinya peletak akidah Murji'ah dengan orang zindik. Pasalnya kebaikan alam semesta adalah kerana penetapan adanya ancaman seksa serta kerana keyakinan adanya balasan pahala. Ketika Murji'ah tidak mungkin mengingkari keberadaan Sang Pencipta kerana ia akan membuat manusia lari dari mereka dan jelas-jelas menyalahi akal sihat, maka mereka menggugurkan manfaat dari penetapan adanya siksa serta pahala, iaitu rasa takut hamba dan perasaan selalu diwarisi Sang Pencipta, dan merobohkan kebijakan syariat. Maka atas dasar itu, mereka dikatakan seburuk-buruk kelompok dalam Islam. Aku katakan, Abu Abdullah bin Karam telah memilih ajaran yang paling buruk, mengambil hadis yang lemah, yang terlemah, condong kepada keyakinan tasbih, menyerupakan Allah dengan makhluk, dan membenarkan melekatnya aspek kebaruan pada zat Sang Pencipta radhiyallahu subhanallahu ta'ala. Dia menegaskan, sungguh Allah tidak kuasa mengembalikan fizik dan roh, dia hanya mampu menciptakannya. Kelompok Salimiyah mengatakan pada hari kiamat kelak Allah memperlihatkan diri kepada setiap makhluk sesuai dengan hakikat zat masing-masing. Manusia akan melihatnya sebagai manusia dan jin akan melihatnya sebagai jin. Kelompok ini pun berkata Allah memiliki rahsia dan seandainya dia mengungkapkannya nescaya aturan alam semesta akan batal. Aku menyatakan, aku berlindung kepada Allah dari teori-teori dan ilmu-ilmu yang memunculkan ajaran-ajaran buruk ini. Ahli kalam meyakini bahawa keimanan seorang hamba tidak akan menyempurna kecuali dengan mengetahui seluruh kaedah yang telah mereka susun. Mereka jelas-jelas keliru. Sebab Rasulullah memerintahkan kita untuk beriman dan beliau tidak memerintahkan kita untuk mempelajari teori seperti yang ahli kalam. Bahkan para sahabat sallallahu alaihi wasallam yang telah dipersaksikan oleh Allah dan Rasulullah sebagai manusia pun berjalan di atas jalan tersebut. Adapun mengenai tercelanya ajaran ahli kalam sudah kami sebutkan uraiannya di atas. Telah dinukilkan kepada kita bahawa banyak di antara ahli kalam yang meninggalkan keyakinan mereka, yakni mereka tidak telah dapat melihat kerusakan buruk yang mengakibatkan oleh ilmu kalam ini.
Ahmad bin Sinan menceritakan, Al-Walid bin Aban Al-Karabisi merupakan pamanku dari pihak ibu. Saat menjelang wafat, dia mengatakan kepada anak-anaknya, apakah kalian mengetahui seseorang yang lebih paham ilmu kalam daripada diriku? Mereka menjawab, tidak. Dia pun bertanya, apakah kalian meragukanku? Mereka menjawab, tidak. Lalu dia berkata, aku hanya berwasiat kepada kalian. Apakah kalian mau menerimanya? Mereka menjawab, ya. Maka dia berpesan, berpeganglah teguh terhadap keyakinan yang dianuti para ahli hadis. Sungguh, aku melihat kebenaran bersama mereka. Abdul Mu'ali Al-Juwaini berkata, aku telah bertemu dan mempelajari ilmu dari para ulama umat Islam, juga tidak mengarungi lautan luas serta menyelami kedalaman ilmu yang mereka larang. Semua itu aku lakukan demi mencari kebenaran dan menjauh dari taklid. Akan tetapi sekarang aku meninggalkan semua itu dan kembali pada kebenaran. Berpegang teguhlah kalian terhadap ajaran Al-Ajaiz. Seandainya Allah yang maha benar tidak melimpahkan kebaikannya kepadaku sehingga aku dapat mati di atas agama Al-Ajaiz serta menutup akhir kehidupanku dengan kalimat ikhlas, nescaya celakalah Ibnul Juwaini. Ibnul Juwaini juga berkata kepada murid-muridnya, wahai sahabat-sahabatku, janganlah kalian menyibukkan diri dengan ilmu kalam. Sekiranya aku tahu bahawa ilmu ini akan membawaku pada keadaan seperti sekarang, nescaya aku tidak akan menyibukkan diri dengannya. Abu Wafa bin Aqil berkata kepada seorang muridnya, aku yakin bahawa para sahabat Nabi meninggalkan dunia tanpa mengetahui jauhar atau esensi dari arad sifat. Apabila kamu ingin seperti mereka, lakukanlah. Namun apabila kamu mengira jalan para ahli kalam lebih utama daripada jalan yang ditempuh Abu Bakar As-Siddiq dan Umar bin Al-Khattab, maka alangkah buruknya perkiraanmu itu. Dalam kesempatan lainnya, Abu Wafa mengatakan, ilmu kalam menyeret pemiliknya kepada kebimbangan. Bahkan banyak di antara mereka yang terjumus ke dalam ateisme. Bau busuk ateisme tercium dari perkataan para ahli kalam. Asalnya adalah kerana mereka tidak menerima apa yang telah ditetapkan syariat, hingga mereka mencari hakikat segala sesuatu. Padahal akal tidak akan mampu mengetahui hikmah yang disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping dia tidak memberitahu semua hakikat perkara yang diketahuinya kepada manusia. Dinukilkan juga perkataan lain daripada Abu Wafa rahimahullah, sepanjang usiaku aku mengalami kebimbangan lantaran ilmu kalam yang kupelajari. Kemudian aku segera kembali ke mazhab kitab-kitab. Para ulama ahli kalam ini menegaskan bahawa mazhab Al-Ajaiz lebih utama, lebih selamat. Kerana saat telah sampai ke puncak kajian secara mendalam, mereka tidak bisa menyaksikan berbagai pertimbangan serta takwil dengan dinafikan akal. Maka pada akhirnya mereka mengikut apa yang sudah digariskan oleh syariat dan mereka meninggalkan berbagai pertimbangan yang tidak dapat diterima akal. Sementara akal mereka tunduk mengakui bahawa di balik syariat ada hikmah ilahiyah yang hanya diketahui olehnya, sehingga dia pun tunduk terhadap syariatnya. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah rabbil alamin, nasta'inu ala umuri dunya wad din. Sallallahu wasallam alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ibnul Jauzi rahimahullah ta'ala menyatakan dalam fasal ini, hasil daripada mempelajari ilmu kalam dirumuskan keraguan dan kegoncangan.
hasilnya adalah keraguan dan kebincangan. Dia menceritakan bagaimana para ahli kalam keadaan mereka beraneka ragam. Kerana sebabkan ilmu kalam ini menjadikan penganutnya penuh dengan kebimbangan serta sebahagian lain berfahaman etis. Berfahaman etis maknanya tak percaya kepada ketuhanan. Ulama salafus salihin dahulu tidak membahaskan ilmu kalam, bukan kerana mereka tidak mengetahuinya, tapi kerana ilmu kalam ini tidak dapat memuaskan diri mereka dari dahaga. Maknanya ilmu kalam hasil daripada ilmu kalam, dapatan daripada ilmu kalam sebenarnya tak akan dapat menghauskan kedahagaan orang-orang yang mencarikannya. Jadi sebab itu para ulama salafus salihin tidak menyibukkan diri mereka untuk mempelajari ilmu kalam. Bahkan mereka melarang umat untuk tenggelam dalamnya. Kemudian beliau telah menukilkan perkataan ulama-ulama salaf berkaitan dengan perkara ini. Seperti mana beliau mengatakan bahawa Imam Syafi'i pernah berkata, apabila seorang hamba diuji dengan segala sesuatu yang dilarang Allah selain kesyirikan itu, lebih baik baginya daripada belajar ilmu kalam. Menunjukkan buruknya belajar ilmu kalam ini, maka kita lihat Imam Syafi'i mengatakan bahawa apabila seorang hamba diuji dengan segala sesuatu yang lain, yang selain daripada kesyirikan, itu lebih baik daripada belajar ilmu kalam. Menunjukkan bahawa ilmu kalam tidak menghasilkan kebaikan bagi mereka yang mempelajarinya. Beliau juga mengatakan, Ibn Asy-Syafi'i juga mengatakan, apabila engkau mendengar seorang mengatakan nama adalah sesuatu yang dinamai atau bukan sesuatu yang dinamai, maka saksikanlah bahawa dia termasuk ahli kalam. Kerana apa yang dibincangkan oleh ahli kalam ni, mereka berdebatkan sesuatu perkara dengan definisi-definisi yang tidak diajar oleh Nabi SAW. Seperti mereka terangkan berkenaan dengan arad, berkenaan dengan esensi dan sebagainya. Maka apa yang mereka terangkan di sini sebenarnya daripada apa yang mereka tuntuti mempelajari sesuatu dengan membahaskan tentang mahiyah dia, tentang keadaan sebenarnya. Tapi dari sudut itu, mempelajari melalui perkara tersebut bukanlah cara yang ulama salafus salihin mempelajarinya. Di dalam kesempatan lain, Imam Syafi'i mengatakan, ketetapanku terhadap para ulama ahli kalam adalah mereka dicambuk dengan pelepah kurma dan diarak ke keliling kabilah, lantas diumumkan, inilah balasan bagi orang yang meninggalkan Al-Quran dan Sunnah dan mengambil ilmu kalam. Jadi beliau mengatakan siapa yang belajar ilmu kalam ni harus diarakkan di keliling kampung, lalu dicambuk dengan pelepah kurma dan diiklankan kepada mereka, inilah balasan bagi orang-orang yang meninggalkan Al-Quran dan Sunnah. Imam Ahmad bin Hanbal pula mengatakan, ahli kalam tidaklah akan beruntung selamanya. Para ulama'nya orang zindik. Orang zindik adalah mereka yang mempermainkan agama. Sebagian mereka yang zindik ini adalah lebih dahsyat daripada seorang kafir. Kerana orang kafir dia tidak mempermainkan agamanya. Tapi orang zindik mereka mempermainkan agamanya. Saya mengatakan, saya bersepakat bagaimana ilmu kalam tidak tercela sementara ia telah menyeret
kaum Mu'tazilah sehingga mereka berkeyakinan sesungguhnya Allah hanya mengetahui segala sesuatu secara global dan tidak mengetahui segala sesuatu secara terperinci. Ini kefahaman mereka. Mereka membahaskan tentang ilmu Allah Subhanahu Wa Taala sehingga mereka dapat rumusan daripadanya. Mereka kata Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui sesuatu secara global saja, bukan secara terperinci. Ini adalah di antara kesesatan daripada apa yang mereka bincangkan. Jaham bin Safwan mengutarakan ilmu kuasa dan hidup Allah adalah muhdath, sesuatu yang baru. Abu Muhammad An-Nubakhti menukilkan dari Jaham bahawasanya dia mengutarakan sesungguhnya Allah SWT bukan sesuatu. Abu Ali Al-Jubai, Abu Hisham beserta orang-orang Basrah yang mengikuti mereka pernah menyatakan ketiadaan adalah sesuatu, zat, jiwa, esensi, putih, kuning dan merah. Sang pencipta tidak sanggup menjadikan zat sebagai zat, sifat sebagai sifat ataupun esensi sebagai esensi. Sang pencipta hanya mampu menciptakan satu zat dari tiada menjadi ada. Jadi kefahaman mereka terhadap kekuasaan Allah, terhadap ilmu Allah, terhadap kemampuan Allah SWT, mereka menghadkan. Ini adalah daripada pembahasan mereka terhadap sifat-sifat Allah. Al-Qadi Abu Ya'la menuturkan dalam kitab Al-Muqtabas, Al-Ala seorang pengikut Mu'tazilah berkata padanya, sungguh kenikmatan ahli syurga serta siksaan ahli neraka adalah perkara yang Allah sifati sebagai sesuatu yang tidak bisa ditolak. Jika demikian maka tidak ada alasan untuk berharap ataupun takut kepadanya kerana dia tidak sanggup mewujudkan kebaikan dan keburukan atau manfaat dan mudarat. Mereka dalam keadaan ini mensifatkan Allah SWT, memberikan sifat-sifat yang mana Allah sedang memberikan sifat. Al-Alaf juga berkata penghuni syurga pada akhirnya menjadi beku. Lagi kefahaman mereka. Jadi apabila mereka masuk dalam ilmu kalam ni, mula mereka membicarakan sesuatu yang tidak ada permulaan daripada pembicaraan tersebut yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya. Jadi apabila mereka mula masuk dalam perkara ini, mereka mulalah mengatakan perkara-perkara yang tidak patut mereka katakan. Atas hak Allah, mereka katakan sesuatu yang tidak patut. Seperti mereka katakan terhadap penghuni syurga. Maha tinggi Allah dari apa-apa yang mereka ucapkan dengan setinggi-tinggi kemuliaan. Jadi kita lihat bagaimana Ahlul Kalam, mereka mula dengan mereka meluaskan perbincangan mereka terhadap ilmu kalam ini. Mereka masuk dalam sesuatu kesesatan dan bawa orang kepada kesesatan tersebut. Abu Hashim mengatakan siapa sahaja yang bertaubat dari segala dosa, hanya saja dia minum seteguk khamar, maka dia akan diazab seperti azab yang diperuntukkan orang terhadap orang kafir selamanya. Ini pun satu perkara yang mereka katakan ini tidak berdasar. An-Nazam mengatakan sesungguhnya Allah tidak mampu menciptakan kejahatan sedangkan Iblis mampu menghadirkan kebaikan dan kejahatan. Jadi seolah-olah mereka mengatakan bahawa Iblis lebih berkuasa daripada Allah. Mereka hadkan kekuasaan Allah, lepas tu meluaskan kekuasaan Iblis. Ini di antara kita lihat perbincangan tersebut membawa kepada apa yang mereka yakini tadi. Hisham Al-Fuwati berkata, ketahuilah bahawasanya Allah tidaklah disifati sebagai zat yang sentiasa atau selalu maha mengetahui. Ini daripada
ketidakfahaman mereka terhadap kekuasaan Allah, ilmu Allah yang meluas, dan mereka mula mengatakan Allah ilmunya terhad dan sebagainya. Sebahagian daripada kaum Mu'tazilah mengatakan bisa saja Allah berbohong, hanya saja dia tidak akan mahu melakukannya. Ini adalah daripada su'udzan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala telah mengatakan bahawa dia tidak pernah memungkiri janji, dan tidak pernah memungkiri janji, maka tidak akan berbohong. Tapi mereka mengatakan Allah boleh bohong, tapi Allah tak mahu. Perkara yang mereka katakan ini tidak lain menunjukkan mereka punya kejahilan terhadap Allah sangat meluas, sangat teruk. Jadi pemahaman daripada mereka yang lain, Jabariyah, kepincangan mereka dalam memahami Allah SWT mempunyai iradah, mempunyai kehendak. Mereka mengatakan manusia tidak mempunyai kemampuan apa-apa. Bahkan dia seperti benda mati yang tidak punya pilihan ataupun tidak dapat melakukan perbuatan sendiri. Orang-orang Murji'ah mengemukakan barang siapa yang sudah mengikrarkan 2 kalimah syahadat namun dia melakukan satu kemaksiatan, nescaya dia tidak akan masuk neraka. Lagi satu masalah. Orang-orang Murji'ah pula. Orang Murji'ah sebagaimana kita pernah bincangkan tentang mereka. Mereka lah golongan yang mengatakan bahawa tak memudaratkan keimanan itu sesuatu maksiat. Yang penting mereka dah beriman. Jadi apabila mereka katakan demikian, tak memudaratkan sesuatu maksiat selagi setelah mereka beriman, maka mereka katakan orang yang melakukan maksiat nescaya dia akan tidak masuk neraka. Orang yang mengikrarkan 2 kalimah syahadat namun dia melakukan berbagai kemaksiatan, nescaya tidak akan masuk neraka. Ini di antara perkara yang jelas salah, bahawa apa yang mereka beriman itu adalah salah. Mereka jelas menyalahi hadis-hadis sahih yang menjelaskan bahawa pelaku maksiat dari kalangan ahli tauhid akan dimasukkan ke dalam neraka terlebih dahulu, baru kemudian akan dikeluarkan dari neraka. Ini kefahaman mereka yang salah terhadap nusus daripada nas-nas daripada Al-Quran dan hadis. Ibn Aqil menyatakan alangkah identiknya peletak akidah Murji'ah dengan orang zindik. Pasalnya kebaikan alam semesta adalah kerana penetapan adanya ancaman siksa serta keyakinannya adanya balasan pahala. Ketika kelompok Murji'ah tidak mungkin mengingkari keberadaan Sang Pencipta kerana ia akan membuat manusia lari dari mereka dan jelas-jelas menyalahi akal sihat, maka mereka menggugurkan manfaat dari penetapan adanya siksa serta pahala, iaitu rasa takut hamba dan perasaan selalu diawasi oleh Sang Pencipta dan merobohkan kebijakan syariat. Maka atas dasar itu, maka mereka dikatakan sebagai seburuk-buruk kelompok dalam Islam. Ini adalah di antara golongan Murji'ah. Kenapa mereka dianggap sebagai seburuk-buruk kelompok dalam agama Islam? Kerana di perkataan mereka ini seolah-olah mereka katakan Allah Subhanahu Wa Taala, seolah-olah apa yang Allah tetapkan adalah bukan daripada kebijaksanaan Allah. Apabila mereka mengatakan apa yang mereka, orang-orang yang telah melakukan maksiat tidak dibalasi oleh Allah Ta'ala, ini adalah satu kesilapan. Mereka akan tetap dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala daripada dalil. Aku katakan Abu Abdullah bin Karam telah memilih ajaran yang paling buruk, mengambil hadis yang terlemah, condong dengan keyakinan tasbih, menyerupakan Allah dengan makhluk, dan membenarkan melekatnya aspek kebaruan pada zat Sang Pencipta. Dia menegaskan bahawa sesungguhnya Allah tidak kuasa mengembalikan fizik dan roh,
Dia hanya mampu menciptakannya. Ini juga adalah daripada memperkecilkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala telah menerangkan kepada kita bagaimana Allah berkuasa untuk menciptakan semua hamba-hambanya kembali. Jadi apabila kepercayaan tersebut, jelas kepercayaan yang tidak beriman kepada hari kebangkitan. Kelompok Salimiyah mengatakan pada hari kiamat kelak Allah memperlihatkan diri kepada setiap makhluk sesuai dengan hakikat zat masing-masing. Manusia akan melihatnya sebagai makhluk manusia dan jin akan melihatnya sebagai jin. Ini kefahaman Nabi yang salah. Kelompok ini berkata Allah memiliki rasa dan seandainya dia mengungkap, nescaya pengaturan alam semesta akan batal. Jadi kita lihat daripada ajaran ahli kalam ini, dia membawa manusia atau sesiapa yang beriman kepadanya meyakini mengikut apa yang mereka rasa, apa yang mereka fahami daripada dalil, bukan dalil daripada Quran dan Sunnah, tapi daripada akal fikiran mereka. Jadi daripada perbincangan ini kita lihat golongan-golongan ini melakukan kesilapan yang sangat besar. Mereka menggunakan akal fikiran mereka. Sebagai contoh yang dinyatakan di sini, Abu Wafa bin Aqil berkata pada seorang muridnya, aku yakin bahawa para sahabat Nabi meninggalkan dunia dan mengetahui jauhar, esensi dan arat, sifat. Jauhar dan arat ni perbincangan yang dilakukan oleh orang-orang yang belajar ilmu kalam. Dan orang-orang yang belajar ilmu kalam ni mereka akan belajar perkara ini, belajar jauhar, esensi dan sebagainya. Dan pembelajaran ini sebenarnya bukanlah yang diajar oleh Nabi SAW. Jadi mereka yang bincangkannya sampai mengatakan sahabat Nabi tak tahu. Sebenarnya kalau kita faham, kalaulah sahabat Nabi tidak faham tentang apa makna jauhar, apa makna arat dan sebagainya, bermakna memahami makna-makna tersebut tidak ada faedah, tidak ada kesan kebaikan dalam agama ini sebenarnya. Tapi mereka menetapkan bahawa untuk mempelajari agama, untuk mendalami sesuatu perkara berkaitan dengan agama ini, harus mempelajarinya. Sebab itu mereka, sesiapa yang belajar mantik misalnya, ilmu mantik, mereka akan belajar apakah itu jauhar, apakah itu esensi, sifat dan apa yang dinamakan arat dan sebagainya, sesuatu sifat. Perbincangan ini semua hanya untuk dibincangkan untuk mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala wujud. Ini adalah satu perkara yang sebenarnya tidak berfaedah, di mana mereka-mereka yang belajar ilmu kalam menyibukkan diri mereka dengannya. Dan dalam perbincangan ini juga Syekh menerangkan tentang apa yang apa ahlul kalam menyesali perbuatan mereka. Seperti contoh misalnya, datangkan contoh apa yang dikatakan oleh Abu Wafa rahimahullah ta'ala, sepanjang usiaku aku mengalami kebimbangan antara ilmu kalam yang ku pelajari. Kemudian aku segera kembali kepada mazhab kitab-kitab. Dia kembali kepada mazhab kitab-kitab, mana mazhab para ulama. Para ulama ahli kalam ini menegaskan bahawa mazhab Al-Ajais lebih selamat. Al-Ajais apa? Al-Ajais adalah ulama-ulama yang lama, ulama-ulama yang terdahulu. Maka mereka mengakui bahawa ulama-ulama terdahulu yang tak ajarkan perkara-perkara ini, kerana perkara yang mereka ajarkan ini adalah ilmu kalam. Dan ilmu kalam baru mula tersebar bukan pada zaman Nabi,
bukan zaman sahabat, tersebar dalam zaman tabi'in. Maka dengan itu sudah tentu mereka bukanlah golongan ajais, golongan ulama-ulama terdahulu. Jadi mereka mengatakan, para ahli kalam mengatakan bahawa mazhab al-ajais lebih selamat, ulama-ulama terdahulu lebih selamat. Kerana saat telah sampai di puncak kajian secara mendalam, mereka tidak bisa menyaksikan berbagai pertimbangan serta takwil yang dinafikan akal. Maka pada akhirnya mereka mengikuti apa yang sudah digariskan oleh syariat, dan mereka meninggalkan berbagai pertimbangan yang tidak dapat diterima akal. Sementara akal mereka tunduk mengakui bahawa di balik syariat ada hikmah ilahiyah yang telah diketahuinya, sehingga dia pun tunduk terhadap syariatnya. Jadi itu yang dilakukan para ulama, kembali kepada ulama al-ajais, ulama-ulama yang terdahulu. Kerana perbincangan ahli kalam ini tidak dibincangkan oleh ulama-ulama terdahulu, dibincangkan oleh mereka-mereka yang telah terdahulu mendahului mereka dengan keimanan. Seperti golongan para sahabat, golongan tabi'in dan sebagainya, mereka tak membincangkan perkara tersebut. Jadi menunjukkan bahawa apa yang mereka bincangkan itu selama ini sebenarnya bukanlah satu perkara yang begitu berfaedah. Kerana faedah yang dihasilkan daripada ilmu kalam itu tidaklah seberapa. Jadi kita lihat daripada diberikan contoh yang lain. Ulama dia datangkan contoh Abul Ma'ali Al-Juwaini. Beliau dinamakan juga Imamul Haramain, terkenal dengan gelaran Imamul Haramain, imam dua Masjid Haram. Imamul Haramain ni dia dahulunya adalah ulama yang tersyhur daripada Ahlul Kalam. Jadi apabila dia dalam membincangkan perkara ilmu kalam ini, satu ketika dia telah berhujah, maka ada seorang mengatakan kepadanya berkenaan Allah Subhanahu Wa Taala di langit, Allah Subhanahu Wa Taala di tempat yang tinggi. Dan golongan Ahlul Kalam ini mereka banyak berhujah dengan dalam memperbincangkan Allah Subhanahu Wa Taala tidak berada di arasy Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka membincangkan berkenaan Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya Allah Subhanahu Wa Taala beristiwa, dan mereka membincangkan tentang istiwa itu mereka tafsirkan atau takwilkan dengan istaula. Jadi dengan perkara ini Imam Al-Juwaini telah dapat satu pencerahan. Ada orang bertanya kepada dia, maka dia tersentak dengan soalan tersebut sehingga dia memikirkan. Lalu Imam Abu Al-Juwaini mengatakan, aku telah bertemu dan mempelajari ilmu dari para ulama dan ulama Islam. Kita tahu bahawa dia telah belajar banyak daripada ulama. Juga sudah mengarungi lautan luas serta menyelami kedalaman ilmu yang mereka larang. Semua itu aku lakukan demi mencari kebenaran dan menjauhi dari taklid. Akan tetapi sekarang aku meninggalkan semua itu dan kembali pada kebenaran. Jadi dia menyesali perbuatannya. Lalu dia katakan, berpegang teguhlah kalian terhadap ajaran al-ajais. Dia memberi nasihat kepada mereka, berpegang teguhlah dengan ajaran al-ajais. Al-ajais ulama-ulama yang terdahulu. Seandainya Allah yang Maha Benar tidak menimpahkan kebaikan kepadaku sehingga aku dapat mati di atas agama al-ajais serta menutup akhir kehidupanku dengan kalimat ikhlas, nescaya celakalah Ibnul Juwaini. Jadi dia menyesali dan dia mengharap Allah SWT mengakhirkan nyawanya
dengan berpegang teguh dengan agama Al-Ajais. Ibnu Jawzi mengatakan kepada murid-muridnya, wahai para sahabatku, jangan kalian menyebutkan diri dengan ilmu kalam. Sekiranya aku tahu bahawa ilmu ini akan membawaku pada keadaan seperti sekarang, nescaya aku tidak akan menyebutkan diri dengannya. Jadi di sini menunjukkan bahawa ulama yang telah berkecimpung dalam ilmu kalam, selepas dia di akhir-akhir usia dia menyesali perbuatannya, menunjukkan bahawa ilmu kalam itu tidaklah menghasilkan melainkan kerancuan dan kita punya kegoncangan. Kita terus pada perbincangan selepas selanjutnya. Nah, apa? Talbis iblis terhadap mujassimah. Ada sejumlah orang yang hanya melihat sesuatu yang lahir, lantas membawanya sesuai tuntutan indera. Sebagian dari mereka mengatakan, sungguh Allah memiliki jasad, maha tinggi Allah dari apa yang mereka katakan ini. Itulah ajaran Hisham bin Al-Hakam, Ali bin Mansur, Muhammad bin Al-Khalil, dan Yunus bin Abdurrahman. Tetapi kemudian berselisih pendapat hingga sebagian mereka mengatakan Allah berjasad seperti jasad yang lain. Sebagian lainnya mengatakan Allah berjasad namun tidak seperti jasad yang lain. Mereka pun kembali berbeza pendapat sehingga ada dari kalangan mereka yang berkata Allah adalah cahaya, dan sebagian lain mengatakan Allah dalam bentuk batangan emas putih. Demikianlah yang dikatakan Hisham bin Al-Hakam. Dalam kesempatan lainnya dia berucap, sesungguhnya Allah setinggi 7 jengkal, yakni dengan ukuran sesuai dengan jengkalnya. Maha tinggi Allah dari semua perkataan buruk itu. Ibnu Jauzi berkata, keyakinan ini melazimkan bahawa Allah juga mempunyai sifat yang dapat dijelaskan tentang bagaimananya, dan ini membatalkan keyakinan tauhid. Padahal diakui bahawa hakikat yang bisa dibagaimanakan hanyalah bagi suatu yang memiliki jenis serta padanan, sehingga perlu dipisahkan dan dibedakan dari pandangan padanannya. Sedangkan Allah, Rabb yang maha benar, bukan zat yang berjenis dan tidak memiliki padanan. Tidaklah anda lihat bagaimana mereka menetapkan sifat kidam bagi Allah namun tidak bagi manusia. Lantas, mengapa menurut mereka Allah tidak bisa sakit dan usang, sebagaimana hal atau sifat itu lazim pada diri manusia? Selain itu, ada yang menanyakan kepada anda, siapakah yang mengklaim Allah berjasad? Dengan bukti apa dia menetapkan bahawa semua jasad itu perkara yang muhdats baru? Dengan pertanyaan tersebut, dia hendak menunjukkan kepada anda bahawa ilah atau Rabb yang anda yakini berupa jasad yang muhdats, bukan kadim, azali. Di antara keyakinan mujassimah adalah Allah Subhanahu Wa Taala bisa disentuh dan diraba. Maka bisa kami nyatakan kepadanya, berdasarkan pendapat kalian berarti Allah mungkin bisa disentuh, diraba dan dirangkul. Sebagian mereka mengatakan Allah adalah jasad. Dia adalah ruang hampa yang semua jasad ada di dalamnya. Bayan bin Sam'an berkeyakinan bahawa sembahnya adalah cahaya seluruhnya. Sembahannya adalah cahaya seluruhnya. Pada asalnya, sembahannya itu berbentuk seperti laki-laki. Lalu dia musnahkan semua anggota badannya terkecuali wajah. Karena kesesatan ini, Bayan pun dihukum mati oleh Khalid bin Abdullah. Al-Mughirah bin Sa'ad Al-Ijli punya keyakinan bahawa sembahannya berwujud seorang laki-laki yang berbentuk dari cahaya, yang mengenakan mahkota dari cahaya, serta dia memiliki anggota badan dan hati memancarkan hikmah. Anggota badannya menurut Al-Mughirah ini berbentuk huruf hijaiyah.
Zurara bin Ayyan berkata, Sang Pencipta bukanlah zat yang maha kuasa, maha hidup dan maha mengetahui sejak azali. Akan tetapi dia menciptakan sifat-sifat tersebut untuk dirinya. Maha tinggi Allah dari apa yang mereka yakini. Di antara kondisi mereka yang paling mengherankan adalah perkataan kelompok Salimiyah bahawa mayit dapat makan, minum dan menikah di dalam kubur. Kataan atau pendapat ini kerana mereka mendengar ehwal adanya kenikmatan seperti tidak mengetahui hakikat kenikmatan kecuali seperti itu. Andaikan kelompok ini mencukurkan diri dengan apa yang disebutkan di dalam hadis Nabi bahawa arwah atau roh orang-orang beriman ditempatkan pada tembuluk burung dan mereka makan dari pohon surga, nescaya mereka selamat. Namun mereka menyandarkan kenikmatan itu kepada jasad juga. Ibnu Akil berkata, ajaran ini memiliki penyakit yang menyerupai keyakinan jahiliyah serta apa yang mereka utarakan mengenai bangkai dan mayat. Berbicara dengan mereka seyogianya dilakukan dengan lemah lembut agar hati mereka menerima, bukan di dalam konteks berdebat. Pasalnya, tindakan konfrontasi ini justru akan menjadikan mereka bertambah rosak dan tersesat. Iblis mengacaukan keyakinan kelompok ini kerana mereka tidak mahu mencari penafsiran yang sesuai dengan dalil syar'i dan dalil akal. Ketika disebutkan bahawa mayit akan mendapat nikmat atau azab, mereka diketahui bahawa penyandaran nikmat atau azab pada jasad dan kubur adalah sebagai penyataan. Seakan-akan dia mengatakan, pemilik kubur ini dan roh yang ada di jasad ini diberikan nikmat dengan kenikmatan syurga atau diazab dengan azab neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Ibnu Jauzi rahimahullah mengatakan berkenaan dengan talbis iblis terhadap golongan mujassimah. Golongan mujassimah ni adalah golongan yang menyifatkan Allah dengan penyerupaan. Kalau kita kata penyerupaan, mana dia menyerupakan Allah SWT seperti mereka mengatakan Allah SWT ada tangan seperti tangan dia, tangan manusia sebagainya, atau tangan sesiapa. Maka dengan dia menyerupakan Allah dengan sesuatu dari hamba-hamba ini, maka inilah dinamakan golongan mujassimah. Jadi perbuatan mereka ni adalah perbuatan yang salah, jelas salah. Maha tinggi Allah dari apa yang mereka katakan ini. Itulah ajaran daripada siapa? Hisham bin Al-Hakam, Ali bin Mansur, Muhammad bin Al-Khalil dan Yunus bin Abdul Rahman. Tapi mereka berselisih pula. Berselisih tentang jasad. Dalam mengatakan Allah berjasad, mereka katakan Allah berjasad seperti jasad yang lain. Yang lain berkata Allah berjasad namun tidak berjasad, tidak seperti jasad yang lain. Mereka pun kembali kepada berbeza pendapat sehingga ada dari kalangan mereka yang berkata Allah adalah cahaya. Dan sebagian lain menyatakan Allah dalam bentuk batangan emas putih. Dan di sini menunjukkan bahawa mereka akan katakan apa yang mereka bayangkan, mereka menyerupakan Allah. Jadi sudah tentu kalau mereka menyerupakan Allah dengan membagaimanakannya, maka sudah pasti dia tidak terbatas dunia apa yang mereka bayangkan. Jadi ini menunjukkan perbuatan itu adalah perbuatan yang salah pertama. Kerana dalam mereka menyerupakan Allah dengan sesuatu makhluknya adalah salah. Kerana dasarnya Allah SWT mengatakan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah SWT tidak sama dengan sesuatu apapun. Sedangkan Allah SWT Maha mendengar dan Maha melihat.
Demikian yang dikatakan Hisham bin Al-Hakam. Dalam kesempatan lain dia mengucap, sesungguhnya Allah setinggi 7 jengkal. Dia menyifatkan Allah, dan dia dalam menyifatkan Allah, dia mengatakan Allah ketinggiannya 7 jengkal lagi. Maha tinggi Allah daripada apa yang mereka persekutuan. Jadi dengan demikian sebenarnya perbuatan mereka ini adalah perbuatan yang mungkar. Kerana dalam menyifatkan Allah, mereka menyifatkan dengan membagaimanakan Allah. Dan contoh lain lagi adalah dalam mereka menetapkan sifat kidam bagi Allah. Lantas mengapa menurut mereka Allah tidak sakit dan usah, bagaimana hal itu dan sifat itu lazim pada diri manusia. Jadi dengan itu apabila kita lihat semua yang mereka datangkan daripada perbuatan atau apa yang mereka lakukan dengan mujassimah, dengan tajsimkan Allah SWT dan makhluknya adalah perkara yang mungkar. Di antara keyakinan mujassimah adalah Allah Azza wa Jalla bisa disentuh dan diraba. Maka bisa kamu menyatakan kepadanya berdasarkan pendapat kalian berarti Allah mungkin bisa disentuh, diraba dan dirangkul. Sebagai mereka mengatakan Allah adalah jasad, dia adalah ruang hampa yang semua jasad ada di dalamnya. Dan dengan itu membawa mereka kepada mengatakan perkara-perkara yang lebih dahsyat daripadanya. Seperti contohnya mereka katakan Allah SWT adalah ruang hampa yang semua jasad ada di dalamnya. Ini satu perkara yang mungkin kita nak fahamkan susah nak faham. Kerana dasar daripada kefahaman mereka menggunakan akal. Dasar daripada mereka punya kepercayaan adalah menggunakan akal fikiran. Tak kira mereka mungkin permulaan daripadanya adalah ahlu kalam, mereka mempercayai keyakinan yang betul, yang mungkin tepat dekat kepada kebenaran. Tapi kita lihat bagaimana semakin lama semakin mereka membawa kepada kefahaman yang salah. Jadi daripada ini kita lihat di antara perkara-perkara yang diyakini oleh mereka, sehingga mereka mengatakan sembahannya berwujud seorang laki-laki yang berbentuk dari cahaya, yang memakai mahkota dari cahaya, serta memiliki anggota badan dan hati yang memancarkan hikmah. Anggota badannya menurut Al-Mughirah ini berbentuk huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah pula, huruf alfabet Arab. Zurarah bin Ayyan berkata, Sang Pencipta bukanlah zat yang maha kuasa, maha hidup dan maha mengetahui sejak azali. Akan tetapi dia menciptakan sifat-sifat tersebut untuk dirinya. Jadi kita lihat daripada satu-satu kita membawa semua kefahaman mereka hasil daripada ilmu kalam yang disebar luas dan dijadikan kepercayaan mereka adalah hujah-hujah yang didatangkan oleh golongan-golongan ini. Mereka mempercayai sesuatu perkara yang tidak ada dasar daripada dalil daripada Quran dan Sunnah. Ini adalah antara kesilapan besar daripada apa yang membawa mereka kepada kesesatan. Nah, Iblis mengacaukan keyakinan kelompok ini kerana mereka tidak mahu mencari penafsiran yang sesuai dengan dalil syar'i dan dalil akal. Iblis sibukkan mereka dengan kepercayaan yang batil ini sampai mereka dah tak hiraukan tentang dengan mencarikan dalil daripada dalil yang sesuai, yang betul, yang bersesuai dengan dalil syar'i dan dalil akal.
Jadi kalau misalnya mereka mengatakan tentang manusia sudah mati, mereka akan menikmati sama ada kejayaan bagi mereka ataupun kegagalan. Dengan itu mereka mengatakan bahawa orang yang dah mati pun boleh menikmati sesuatu yang dikatakan, seperti boleh melakukan bersama dengan wanita dan sebagainya. Itu adalah di antara kefahaman yang batil daripada kepercayaan mereka. Kita pergi pada jalan selamat dari talbis akidah iblis. Jalan selamat daripada kita jauhi daripada akidah iblis. Silakan. Jalan selamat dari talbis akidah iblis. Ibnu Jauzi berkata, apabila ada yang mengomentari Anda mencari jalan orang-orang bertaklid di dalam masalah usul hukum agama, juga jalan ahli kalam, lalu apakah jalan selamat dari iblis ini? Maka kami menjawab, jalan selamat itu adalah jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, salafus saleh, yaitu menetapkan sifat-sifat sang pencipta sesuai dengan apa-apa yang disebutkan dalam Al-Quran dan hadis As-Sunnah, tanpa mentafsirkan dan juga tanpa mencari-cari sesuatu yang ada di luar kemampuan manusia yang untuk diketahui, dan menetapkan bahawa Al-Quran ialah kalamullah yang tidak termasuk makhluk. Kita tidaklah melampaui kandungan ayat Al-Quran dan tidak pula berbicara tentang berdasarkan pemikiran kita sendiri. Sungguh, Ahmad bin Hanbal melarang seorang berkata terkait ketetapan ini, bacaan Al-Quranku ialah makhluk atau bukan makhluk, iaitu agar atau dengan tujuan dia tidak dianggap telah keluar dari jalan para salafus saleh dan menyimpang kepada bid'ah. Disebutkan dari Ja'far bin Barkan bahawasanya Umar bin Abdul Aziz berkata kepada seorang yang bertanya mengenai bid'ah yang bermunculan. Umar lantas menanggapi, pegang teguhlah agama yang dianuti oleh anak-anak kecil di sekolah dan orang Arab pendalaman, serta berpalinglah dari selain keduanya. Umar bin Abdul Aziz pun berkata, jika kamu melihat satu kaum menyembunyikan ajaran mereka dari orang-orang awam, maka ketahuilah bahawa mereka sedang mendirikan ajaran kesesatan. Umar menulis surat kepada salah seorang pegawainya, aku berwasiat kepadamu agar selalu bertakwa kepada Allah, mengikuti sunnah Rasulullah, serta meninggalkan perkara-perkara baru yang diada-adakan oleh ahli bid'ah sepeninggal beliau. Dan ketahuilah pula, siapa sahaja yang menerapkan suatu sunnah seraya dia mengetahui bahawa sesuatu yang menyalahinya adalah salah, keliru dan juga berlebihan, maka sungguh orang-orang salaf terdahulu pun bersikap menahan dan mencukupkan diri darinya berkat keilmuan dan ketajaman pandangan mereka. Dalam riwayat lain dari Umar disebutkan, padahal mereka lebih mampu menyikap berbagai perkara, tidak ada yang mengada-ngadakan perkara baru kecuali orang yang tidak mengikuti jalan ataupun tidak suka terhadap mereka. Namun ada sejumlah kaum yang kurang hormat terhadap mereka sehingga menjadi hina, dan ada pula yang selalu memuja sehingga bersikap berlebihan. Ibnu Jauzi rahimahullah menerangkan berkenaan dengan jalan selamat dari talbis akidah iblis. Semua tadi diterangkan tadi adalah akidah iblis, akidah yang dibawa oleh iblis untuk menyesatkan umat manusia, seperti membincangkan daripada sifat-sifat Allah SWT. Jadi dengan ini Ibnu Jauzi menerangkan, apabila ada seorang yang mengomentari
Anda mencela jalan orang-orang yang bertaklid dalam masalah usul pokok agama, juga jalan ahli kalam. Dan apakah jalan selamat dari talbis-talbis ni? Jadi dia menjawab, maka kami menjawab, jalan selamat itu adalah jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, salafus salihin. Yang ini menetapkan sifat-sifat Sang Pencipta sesuai dengan apa-apa yang disebutkan dalam Al-Quran dan Sunnah, tanpa menafsirkan dan juga tanpa mencari-cari sesuatu yang ada di luar kemampuan manusia untuk diketahui, dan menetapkan bahawa Al-Quran ialah kalamullah. Tidak kita menjadi golongan seperti golongan yang Mu'tazilah yang mengatakan Al-Quran itu makhluk. Dia mengatakan Al-Quran ialah kalamullah sebagaimana yang Nabi SAW mengatakan, dan tidak mengatakan, dan dia tidak termasuk makhluk. Kita tidaklah melampaui kandungan-kandungan Al-Quran dan tidak perlu berbicara tentangnya berdasarkan pemikiran kita sendiri. Jadi kalau kita nak bincang, nak cakap tentangnya, janganlah cakap sekali-kali tentangnya dengan menggunakan akal fikiran kita. Sungguh Imam Ahmad bin Hanbal melarang seorang berkata berkait ketetapan ini. Bacaan Al-Quranku ialah makhluk atau bukan makhluk. Seperti mereka dalam membincangkan ini, Imam Ahmad suruh mengatakan terus Al-Quran kalamullah. Sudah. Tak payah cakap Al-Quran pembacaanku ni, bacaanku ini adalah makhluk. Tak payah. Tak payah kita berfalsafah dengan kita mengatakan Al-Quran itu bagaimana sebagainya. Katakan saja Al-Quran adalah kalamullah. Iaitu agar dengan tujuan dia tidak dianggap terkeluar daripada jalan para salafus salihin dan menyimpang kepada jalan bid'ah. Disebutkan dari Ja'far bin Warqad bahawasanya Umar bin Abdul Aziz berkata kepada seorang yang bertanya mengenai bid'ah-bid'ah yang bermunculan. Zaman beliau, Umar bin Abdul Aziz, pada zaman ini mulalah banyak muncul bid'ah-bid'ah. Seperti kita lihat yang orang kata seperti apa? Cendawan tumbuh. Banyak sangat. Seperti mana Nabi SAW, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa'alaikum sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin 'addu 'alaiha bin nawajis." Seperti mana hadis Nabi SAW, barang siapa di antara kamu yang hidup selepasku akan dia melihat perbalahan dengan yang begitu banyak, menunjukkan akan timbulnya perbalahan yang begitu banyak daripada umat ini. Nabi SAW tinggalkan satu perkara untuk kita hindarkan daripada perbalahan ini. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Berpegang teguhlah dengan sunnahku dan sunnah khulafa'ir rasyidin. Addu 'alaiha bin nawajid. Genggamlah dengan garham kamu, gigi garham kamu. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Dan hindarkan daripada perkara-perkara baru yang dilakukan. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Setiap perkara yang baru itu adalah bid'ah dan setiap bid'ah itu adalah kesesatan. Nabi berikan tunjuk ajar kepada kita cara untuk kita jauhkan daripadanya dengan kita berpegang teguh kepada sunnah Nabi SAW dan sunnah khulafa' rasyidin. Bermakna berpegang teguh dengan khulafa' rasyidin adalah ajaran, tunjuk ajar daripada Nabi SAW. Di sinilah kita lihat dasar ahlu sunnah wal jamaah, mereka mengikut daripada para salafus salihin, kerana para salafus salihin yang mereka lah orang yang terbaik selepas Nabi untuk diikuti. Nah,
Umar lantas menganggap pegang teguhlah agama yang dianuti anak-anak kecil di sekolahan dan orang Arab pedalaman. Pasal apa? Orang anak-anak kecil di sekolahan mereka akan ajar benda yang basic-basic. Yang diajar tu agak dasar-dasar agama. Maka mereka tak diajar tentang ilmu kalam. Tentang apa, tentang begitu begini, tentang apa yang mereka hujahkan, datangkan hujah-hujah sebagainya. Kerana selalu diterangkan budak-budak ilmu yang dasar, yang dia apa, sedang-sedang. Jadi ilmu yang senang inilah dipelajari. Janganlah dipelajari dengan ilmu yang mendalam sampai nak belajar ni pun kita kena belajar dengan pembelajaran yang mendalam dan dengan bahasa yang begitu tinggi dan sebagainya. Dan dia mengatakan orang Arab pedalaman, menunjukkan apa yang mereka belajar tu adalah perkara yang simple. Tak perlu ilmu yang mendalam yang dipelajari. Nah, Umar bin Abdul Aziz pun berkata, jika kamu lihat satu kaum yang menyembunyikan ajaran mereka dari orang-orang awam, maka ketahuilah bahawa mereka sedang mendirikan ajaran kesesatan. Ini adalah di antara dasar kita. Kita mengajar perkara yang senang difahami. Bukan perkara yang selok-belok dan sebagainya. Kita belajar dengan cara senyap-senyap, dengan cara syarat-syarat dan sebagainya. Kita lakukan dengan apa yang dilakukan oleh, kita lihat sekarang banyak keluar ajaran-ajaran sesat disebabkan mereka hendak mempelajari dengan golongan yang tertentu boleh belajar dan sebagainya. Maka dengan itu apa yang mereka ajar pun adalah merupakan kesesatan. Jadi Umar menasihat memberikan kepada pegawainya, aku berwasiat padamu agar selalu bertakwa kepada Allah, mengikuti sunnah Nabi dan meninggalkan perkara baru yang diada-adakan oleh ahli bid'ah sepeninggal beliau. Ketahuilah siapa sahaja yang menerapkan suatu sunnah seraya dia mengetahui bahawa suatu yang menyalahinya adalah salah, keliru dan juga berlebihan, maka sungguh para salafus salihin terdahulu pun bersikap menahan dan mencukupkan diri daripadanya berkat keilmuan dan ketajaman pandangan mereka. Jadi apa yang kita ikut daripada ulama salafus salihin ini tidak mendalami perkara-perkara yang tak perlu tahu, maka dengan itu cukup saja ilmu itu, berbekalkan dengan ilmu tersebut dapat menunjukkan kita jalan yang benar. Dalam riwayat lain, Umar mengatakan, padahal mereka lebih mampu menyingkapi berbagai perkara. Tidak ada yang mengadakan perkara baru kecuali orang yang tidak mengetahui jalan ataupun tidak suka terhadap mereka. Namun ada sejumlah kaum yang kurang hormat terhadap mereka sehingga menjadi hina, dan ada pula yang terlalu memuja mereka sehingga bersikap berlebihan. Ini sikap daripada mereka yang tidak mengambil jalan para sahabat. Jadi dengan itu kita haruslah, apa yang telah kita, inilah cara untuk kita jauhkan daripada talbis iblis. Kita mula menerapkan ajaran-ajaran yang tidak diajarkan oleh Nabi kita. Maka inilah punca kesesatan. Tapi cukuplah kita berpada dengan apa yang didatangkan oleh sahabat dan daripada golongan para salafus salih. Cukup bagi kita tunjuk ajar yang dengannya kita akan mendapat keselamatan. Nah, kita jawab semua ya. Okey, oleh kerana masih tinggal 10 minit, kita boleh boleh sambung. Jadi kita akan bersambung, tapi sebelum itu ada soalan ikhwah dan akhwat di kelas dan di online. Fadal. Ada soalan?
Waalaikumsalam. Siapa nama? Surah Abu Hazim, soalan. Abu Hazim ada soalan. Untuk soalannya, boleh cuba berikan soalan saya nak dengarkan pada ikhwah. Jadi soalannya adalah, apakah ilmu mantik? Dan adakah ilmu mantik itu sebahagian daripada ilmu Islam? Wallahu ta'ala alam. Berkenaan dengan ilmu mantik ini adalah ilmu yang telah dikupas oleh ulama-ulama dalam membincangkan ilmu kalam. Mereka membincangkan ilmu mantik ini. Jadi dalam perbincangan ilmu mantik, mereka mulalah membincangkan tentang sesuatu perkara misalnya. Suatu perkara ini adalah esensi, suatu perkara ini adalah jauhar dan sebagainya. Mereka mengatakan perbincangan tersebut berdasarkan daripada perbincangan sesuatu itu apakah dia, adakah dia itu esensi ataupun adakah dia sifat. Jadi dengan perbincangan ini, maka dengan itu mereka mengkategorikan sesuatu perkara penting sebagai penting ataupun kurang penting dan sebagainya. Jadi berkenaan dengan ilmu mantik ini, kita kata dia pada dasarnya dia adalah ilmu yang sebahagian ulama melihat dia sebagai dasar bagi ilmu kalam. Tapi sebenarnya daripada sudut ilmu mantik ini juga, kita lihat kalau daripada apa yang diajarkan oleh Nabi SAW, maka kita dapati bahawa ilmu mantik ini bukanlah daripada ajaran yang diajar Nabi SAW. Maka dengan itu tak perlu mengetahui ini juga adalah boleh untuk kita mendalami akan ilmu agama. Tidak semestinya ilmu agama itu mesti mempelajari ilmu mantik. Jadi dengan itu kita tak mengatakan syarat untuk kita memahami agama ini kita harus memahami ilmu mantik. Jadi pada dasarnya ilmu mantik itu bukanlah sebabnya kita faham agama ini. Itu adalah perkara yang dasar yang kita harus tetap terangkan, kerana dasarnya bukanlah satu perkara yang asal, yang penting perlu dipelajari sehingga kita memahami apa yang dibincangkan oleh ulama-ulama berkaitan dengan ilmu kalam ini. Nah, itu ada perkara yang saya dapat menjawab soalan yang telah diberikan. Adakah ilmu mantik ini sebahagian daripada Islam? Maka kita katakan untuk kita mempelajarinya, kita katakan berdasarnya dia bukanlah ilmu yang dituntutkan untuk kita mempelajarinya untuk kita memahami agama Islam pada dasar. Oleh kerana itu, kalau orang tak mempelajarinya lalu nak mempelajari agama juga boleh, kerana dasarnya bukanlah ilmu Islam ni terkait kepada pembelajaran ilmu mantik itu. Itu dasarnya. Wallahu ta'ala alam. Ada soalan lain? Okay, Muhammad Safwan bertanya, Ustaz, saya kurang faham tentang hal jasad. Bagaimana kita fahami perkara itu sedangkan pada masa yang sama Allah punya tangan dan wajah? Soalannya boleh terangkan lagi? Saya kurang faham tentang hal jasad. Bagaimana kita fahami perkara itu sedangkan pada masa yang sama Allah punya tangan dan wajah? Okay. Maksudnya adalah kita menjisimkan Allah dengan sebenar-benarnya. Kita menjisimkan. Apabila kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin kita kata Allah punya tangan, maka kita mengatakan Allah punya tangan yang selayaknya Allah miliki. Tidak perlu kita memberitahu tangannya macam mana, tangannya berapa besar dan sebagainya, tak perlu. Kerana dasarnya apabila Allah menerangkan kepada kita Allah mempunyai tangan, maka kita beriman kepadanya. Itu dasarnya. Jadi beriman terhadap apa yang Allah firmankan atau sabda Nabi SAW sabdakan adalah perkara yang tidak termasuk dalam perkara tajsim. Tidak menjisimkan Allah Ta'ala. Ini juga salah faham daripada
sebahagian mengatakan ahlu sunnah ataupun golongan salafiyah ni golongan yang mujassimah. Adalah perkara yang salah juga. Daripada sudut mengatakan bahawa ahlu salafus salih yang mengikut salafus salih ini adalah golongan mujassimah. Ini kerana apa? Kerana mereka sebenarnya tidak melakukan apa-apa tajsim. Mereka tidak menyamakan Allah dengan sesuatu makhluk. Apabila Allah SWT menerangkan dalam sesuatu kepercayaan, kita beriman dengan apa yang Allah terangkan. Sepertinya Allah terangkan Allah SWT beristiwa di atas arasy. Maka dengan itu kita terus beriman Allah beristiwa di atas arasy. Dan tidak kita bagaimanakan. Dengan kita bagaimanakannya, maka itulah masukkan kita dalam golongan tajsim ini. Itu yang penting kita harus fahami. Jadi perbezaan kita dengan golongan tajsim adalah kita hanya mengatakan apa yang Allah SWT katakan. Kita hanya katakan apa yang Nabi SAW katakan. Dengan kita tidak menambah-nambah apa yang Nabi SAW sampaikan. Itu yang kita katakan. Dan golongan yang mengatakan yang sama apa yang Nabi sabdakan, apa yang Nabi sabdakan, apa yang Allah firmankan, itu bukanlah golongan yang melakukan tajsim. Kita harus jelas kerana Allah SWT tidak menginginkan daripada kita melakukan perkara-perkara yang Allah tidak ingin. Jadi janganlah kita mengatakan orang yang mengikut golongan salafus salihin adalah golongan mujassimah juga. Itu adalah satu perkara yang salah juga. Itu adalah daripada jawapan saya pada Akhi Muhammad Safwan tentang hal jasad. Jasad di sini seperti mana yang tadi dikatakan, dia mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala punya jasad dan dikatakan Allah SWT ketinggian Allah 3 hasta saja. 7 hasta dia kata. 7 jengkal. Ini adalah perkara yang jelas salah. Ini adalah tajsim yang jelas-jelas kita katakan tajsim yang Allah larangkan. Kerana menyamakan Allah dengan makhluknya. Nah. Jadi dengan itu, dalam kita beriman kepada Allah, tidaklah kita menjisimkan Allah dengan makhluknya. Dan dengan itu dalam kita beriman kepada Allah, kita haruslah tahu. Dan oleh itu sebab itu setelah dibincangkan dalam perkara ini, perlulah para jemaah semua memahami lebih mendalam terhadap akidah yang sebenar Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kefahaman. Kalau kita ada masa selepas kita belajar ni, mungkin kita akan belajar, mungkin kita memperdalami dalam bab akidah berkaitan dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, seperti misalnya akidah wasitiyah dan sebagainya, supaya menjelaskan kita apakah yang sebenarnya kita harus beriman terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Allahu Taala. Ada soalan lain ikhwan dan akhwat? Ada soalan? Akhani? Ada? Okey, insyaAllah. Kalau tak ada, insyaAllah jadi kita akhiri sesi kita. Kita berhenti di talbis iblis terhadap Khawarij. Golongan Khawarij adalah golongan yang Allah SWT telah berikan kita amaran terhadap mereka sebut pada masa Nabi SAW masih hidup lagi. Maka dengan itu kita insyaAllah cuba memahami terhadap golongan tersebut pada minggu depan insyaAllah. Pada bulan depan. Tahun depan. InsyaAllah. Dan kita harap, kita berdoa kepada Allah supaya Allah SWT panjangkan usia kita semua agar dapat kita menghabiskan buku ini dan kita habiskan apa yang kita bincangkan daripada pengajian kita insyaAllah. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.